Aku akan jadi kuat. Hoi! Sini kau, tak guna betul. Alamak. Gua apa pula ni? Nampaknya tuah menyebelahi aku. Wah, banyaknya. Nak ambil ke tak? Tak ambil rugi, tolak rezeki. Hehehe, kaya gini. Wah. Hah? Kenapa tanah ni? Apa benda ni? Hah? Golem? Mak, ai kuatnya golem ni. Sekarang giliran aku pula. Ya! Pari-pari itu, tolong aku pula. Wah. Siap kau. Oh ya, nama kau apa